Okay, for today mechanical spring, kita adalah di CLO yang kedua, helical compression spring. So helical compression spring, nanti saya explainkan kenapa ada helical di situ, kenapa ada compression di situ. Yang kita tahu spring. Yang you belajar masa undergraduate, di sekolah menengah, kalau spring kita buat apa? Spring bila kita analisis dia adalah F equal to Kx, ingat tak? Okay, so force given, K is the constant of the spring, X the what? The expansion. Yes, the elongation, the extension, the compression of the spring kan, maksudnya side length dia berubah. So X. So based on this theory, kita akan analisis, kita akan cuba dalam topik ini, what we aim to do is to try to honestly to design the spring. Tapi tak adalah design sepenuhnya. Bila kita kata design, meaning kita kena tahu material properties apa yang sesuai untuk compression spring tu, apakah diameter untuk spring tu, berapakah length yang sesuai, and also wire spring tu berapa diameter dia. Okay. Alright. As introduction, what is mechanical spring? I believe many of you know this lah. So spring is defined as an elastic body, definitely. The function is to deform when loaded and to recover its original shape when the load is removed. So basically, spring ni adalah ada banyak sangat dalam our real life ni. Kalau you tengok dekat suspension, dia ada compression spring dekat situ juga tu, kan? Dia ada either compression spring ataupun tensional spring. So okay, so the importance criteria untuk spring, as mentioned here, dia adalah boleh recover to its original shape. So kalau kita belajar, kalau boleh cover ataupun recover to its original shape ni dulu dalam material properties, kita belajar dia sebagai elastic lah kan. So elastic meaning bila kita ubah dia, deform dia akan return back to the original shape. So spring ni adalah the criteria to become something as spring, dia adalah dia boleh recover to original shape. So kenapa dia boleh return to original shape? Because spring ni dia ada dia boleh store energy. Everything in real life ni dia ada energy kan. Kalau dalam failure theories, masa kita belajar failure theories, static loading dengan variable loading, both of the loading yang kita belajar tidak ada energy analysis sangat, kecuali distortion energy. Itu pun distortion energy kita hanya discuss on the yield criteria kan, SYT. Okay, so there are many types of spring. Ada helical spring, compression spring, ada tension spring, kan? So compression spring dengan tension spring ada beza, tuan-tuan tengok. Apa beza utama dia? Kalau tension spring dia ada cangkuk kat atas tu, dia ada hook kat atas. Hook tu dia akan, hook ni boleh tarik kan. So bila tension, dia konsep tensile. Ingat tensile, compress. So kalau tensile, maksudnya tarik atas bawah kan. Kalau compress meaning kita tolak dia ke arah bertentangan. Okay. Okay. So torsional spring lagi, kalau tengok torsional spring dia definitely biasanya untuk spring ni dia adalah helical. Helicals mean dia bulat lah, dia circulate. Sama ada dalam bentuk helical yang exactly the same diameter throughout the length ataupun dia spiral. So helical and spiral, the difference between them adalah kalau dia adalah helical, meaning the
the diameter, either the inner diameter, biasanya dia tulis di ataupun luar ni dia tulis sebagai do, outer diameter, remain the same. Tapi dalam spiral torsional spring, ada banyak juga application spiral torsional spring ni, diameternya berubah-ubah. Okay. And then ini pula adalah laminated or leaf spring. Biasa tuan-tuan jumpa kat mana ni agak-agak? Leaf spring. Pernah tengok tak? Tak pernah sih. Tak pernah Tak pernah. Biasanya kalau tuan-tuan tengok dekat, betul, Lori. pandai, dekat lori. Dekat lori, heavy duty vehicle, tanker. Sekejap, saya nak tutup WhatsApp pula Sekejap. Okay, sekejap. Alright, so lori, tanker, apa lagi? Anything vehicles yang moving tapi very heavy duty, dia tak pakai compression spring macam kereta dah. Dia pakai laminated or leaf spring. Nanti you kalau masuk dekat Pekan ni kita ada army vehicles yang buat tanker tau dekat Jalan Peramu tu. Tahu tak? Ada orang Pekan ke kat sini? Kalau perasan Deftek. yeah, DefTech. Defense Technology. Di situ dia buat tanker. Kadang-kadang tanker tu kalau you petang-petang dekat UMP Pekan, dia ada buat testing dekat Jalan Tegak tu. Dia masuk dalam hutan, tanker tu. Okay, kemudian kita ada juga disc spring. Disc spring ni bentuknya adalah seolah-olahnya macam disc, tapi still kalau you tengok line-line ni adalah jalur untuk spring tersebut. Okay, next. Example of spring ada banyak. Ni, sebelum tu kalau you tengok dekat dalam textbook, kita sekarang ada chapter yang ke-10. Okay, 10, yes. Mechanical spring. Dekat dalam textbook ada details lagi, tuan-tuan boleh tengok sambil-sambil tu, baca. Ini contoh-contoh spring yang ada lah. Okay. So, bila kita begitu, kita nak tengoklah spring secara dengan lebih detail ataupun overall. We will not go in too much details, but kita nak cover yang very necessary things lah. Sekejap. Okay, so kalau you tengok dekat dalam, so in my screen I'm sharing now some theories on stresses in helical spring. So apa yang saya nak cerita adalah we will be covering mostly on helical spring. So tadi kan kita tengok ada disc spring, leaf spring, ada spiral spring. So basically kita nak cover helical spring je lah. Kenapa helical spring? Firstly because many application kita guna helical spring. And then kita nak cover lagi dalam helical spring ni mostly on the compression spring. So spring ni tujuan dia adalah kedua-dua application pun ada kan. Kalau contohnya dekat dalam sistem lift and elevator tu you tengok akan ada banyak, ada compression spring guna, ada tension spring guna. Tapi kedua-duanya adalah helical lah. So contohnya dalam figure ini, kedua-dua figure ni, tengok. Firstly tengok figure yang saya bulatkan pertama. Ini adalah round wire helical compression spring. Round wire helical compression spring. So kenapa dia adalah disebut sebagai round? So basically because of the round lah. Wire ni apa? Wire ni nanti you akan tengok ada beberapa jenis wire. Ada iron wire, ada music wire. All of them round wire lah.
Kita tak spesifik lagi dalam contoh ni. Helical ni adalah helical dan compression adalah compression lah. And then dia loaded by axial force F. Kalau tuan-tuan tengok kat sini dia ada F ni. So loaded by F bawah ni. And then with specific helical compression spring ni dia ada specific diameter. Alamak, tertutup pula bawah ni. Sekejap. So dia ada D bawah ni, overall ni adalah D. And then small d ni, small d, lowercase d adalah spesifik kepada wire size, wire spring size. So mean coil diameter as D, disebut sebagai D. Mean tadi, meaning dia ambil in the middle lah, bukan dia ambil daripada hujung ke hujung. So dia ambil in the middle. Because kenapa kita tak boleh ambil hujung ke hujung? Because dia adalah cylinder. So bila cylinder, the most important thing is to get the center of the cylinder kan. So dia ambil yang tengah lah. So that's mean coil diameter D, wire diameter the small d here, axial load F, given F, and then torque, kita nak boleh baca torque lagi ke? Tak boleh lagi ataupun not very clear. So kalau dalam case ni kita boleh isolatekan section spring ini, let's say kita cut it into this one, kita cut kat sini, then kita tengok dia dalam bentuk isolate. Sorry. Terbentuk dia dalam isolate ni. So bila kita tengok dalam isolate begini, then kita boleh nampak lah ada torque yang applicable pada spring. Kenapa torque always applicable kepada spring? Because the nature of spring adalah dalam bentuk helical. So bila dia adalah helical, bila dia adalah helical, dia adalah always dia ada kedua-dua direction. So meaning direction in term of axial dan direction in term of the torsional. So that's why dalam torque, kalau tuan-tuan tengok, F times D over 2, which is F ni adalah axial load given to the spring, D adalah mean diameter divided by 2. Okay. Okay, and then tadi saya ada cakap kan, bila ada torque, and then dia adalah always on the axial and also shear stress. So dia akan ada maximum torsional shear stress. Someone is joining us. Okay, so maximum shear stress. Okay, saya ingat dalam you punya midterm. Maximum shear stress ni ramai juga yang tersilap. You involvekan transverse shear stress. So those yang involve ataupun masukkan transverse shear stress dalam midterm hari tu, salah lah, because dia adalah ada bending sahaja kan, dia ada shear stress sahaja, tapi tak ada transverse shear stress pada point yang diberi tersebut. Okay, so basically torque times radius over J, polar moment tu, plus F over A, ini adalah based on the axial load. Okay, so kita boleh substitutekan shear max ini, maximum shear stress ini. Pertama, T ni you can replace with FD over 2, maksudnya replace dekat T. J ni pula adalah polar moment for specific spring wire diameter ni, wire diameter small d. So don't get confused throughout the chapter ni, you akan nampak capital D and small d. So capital D ni adalah mean diameter overall. D ni yang lagi penting sebenarnya, wire diameter. Nanti kita akan tengok analisis banyak. R D over 2, definitely A adalah area untuk cylinder. Konsep spring masih lagi cylinder. Saya ingat ada student tanya saya dulu, ada ke spring yang dalam bentuk rectangle?
atau bentuk square? You rasa ada ke? Ada tak agak-agaknya? Tak ada. Tak ada. Kenapa tak ada? You rasa kenapa tak ada? Soalan logik boleh tanya dalam kuis ni. Sebab kalau dia adalah square atau rectangle, kita nak cari dia akan ada issue in term of stress concentration. So dia tak equilibrium towards the wall. Kalau you adalah circle, you akan belajar ada hoop stress, ada circumferential stress. So stress kalau dalam bentuk silinder dia sentiasa equal, dia distribute equally to the wall. Sebab tu dia bentuk silinder ataupun bentuk circle, kan? Kalau dia bentuk square, you tengoklah, walaupun kita dapat center of the area, tapi sini jauh lagi, sini dekat. So lama-lama dia akan fracture. So that's why ini sahaja sesuatu untuk spring. Okay. Alright, yang lain-lain ni you boleh tengok, ni adalah bila kita replacekan semua value, jangan takut pula. Kemudian biasanya untuk spring ni, dia categorized by, dulu-dulu kita belajar F equal to Kx kan. So K ini yang kita cari masa belajar dalam physics dahulu. Tapi ada satu lagi yang sentiasa juga dilihat adalah spring index. Spring index ni kalau you jadi engineer ataupun technician one day, bila you nak design spring, ataupun nak pakai spring lah dalam application, let's say you design lift ataupun you involve untuk repair lift kan, dan kena pakai compression spring. Benda yang paling utama bila you search for a proper spring adalah you kena tengok spring index. Sebab apa? C, D, capital T tadi kan adalah mean kan, yang overall tu, and wire dia, wire D diameter yang kecil ni. So sangat penting yang ni size wire ni dengan overall D. So kalaulah size-nya terlalu besar atau terlalu kecil, not very good as well. So usually spring index digunakan dengan C equal to 6/12. Tapi cuba kalau dalam slide, you all dah download slide saya belum? Slide yang saya present ni. Dah. Okay. Alright, so most of the spring, dia punya spring index adalah, ni bukan chapter 6, 12 ni. Daripada 6 kepada 12, ni spring index yang sesuai. Tapi, saya nak bagi tahu kalau you tengok dekat dalam new revision ataupun new edition dalam Shigley's textbooks ni, ada study yang tunjukkan 4 to 12 is more appropriate. Maksudnya dia ada lagi dua numbers ataupun dua value yang allowable untuk spring index. Dia letakkan 4 to 12. Okay. Ini torsional stress. Torsional stress ni pula kalau kita buat dalam relation dengan equation yang tadi, kita boleh masukkan ini kan, 8F over D ni, FD over pi D. Ini adalah shear stress tadi. And then, torsional stress. Ni torsional stress. Torsional stress. So, bila kita tengok torsional stress ni, kita boleh involvekan KS ataupun shear stress correction factor. Shear stress space correction factor space. Sorry, bila saya print dia dalam PDF, ada banyak juga yang salah bila saya check tadi. So, shear stress correction factor ni dia ada calculation ataupun most of the time dia given dalam application lah. Dalam soalan pun ada dan biasanya given ataupun you may calculate for the KS correction factor ni. So KS ni basically tak perlu hafal pun, correction factor dia ada di sini. This equation can apply for both static and dynamic loads. So 2C plus 1 divided by 2C. So you may ask me how come they come up with this equation. I believe this is empirical study. Empirical maksudnya dia buat testing banyak kali lah dan do the calculation, and ini adalah the most appropriate equation yang boleh digunakan. Okay, another thing
tadi kita tahu D, min D penting, small d juga penting. How about curvature effect? Curvature effect juga penting ya. Curvature ni apa? Curve kan? Curve. Curvature effect ni dia adalah based on the wire bila kita dalam keadaan straight. Maksudnya apa? Kan spring dia macam ni. Kan? Sama lah diameter ni, buruknya saya punya lukisan. Based on straight, this one straight. Kalau spring, dia boleh jadi macam you buat sengit-sengit kan. Ni tak boleh lah. Kita hanya analisis kita adalah based on straight shape like this. So, dia adalah important because kita, kalau kita buat dia dalam bentuk ataupun kalau kita observe dia for fatigue loading. Kalau dalam fatigue loading, you know fatigue loading kan, kita belajar fatigue loading itu. Static loading, contohnya kereta, kita pasangkan spring, compression spring dekat absorber tu, and then kita tinggal je kereta kat situ. Spring tu maksudnya tak naik lah dan tak bergerak, tak ada apa-apa spring tu, itu namanya static loading. Tapi bila kita pasang spring pada kereta dengan absorber, kita naik atas kereta, kita naik kereta tu, kita drive, jalan-jalan, lepas tu kita turun, tinggal kereta balik, betul naik lagi. So basically that's variable loading kan, variable loading. Dan bila variable loading, dia akan ada fatigue lah. Okay, so fatigue. So for static loading, curvature effect can be neglected. That's why I try nak bagi tahu tadi, kalau contohnya kita pasang pada kereta tak bergerak tadi tu, biar je kereta tu 20 tahun, agaknya rosak tak spring tu? Biasanya tidak rosak lah. Bukan tidak rosak. Sebab apa? Sebab dia, ingat spring dia boleh store energy. Meaning bila dia store energy, dia akan definitely akan rebound back kepada original shape, original diameter, original length. Tapi kalau kita ada buat fatigue loading, maksudnya variable loading banyak kali, dia tak boleh nak neglect. So apa benda kita buat? Kita akan balik semula kepada correction factor tadi. Correction factor tadi kalau pakai direct tak boleh juga. Tadi kan kita kata Ks equal to 2C plus 1 over 2C. So adalah beberapa saintis, contohnya Pak Cik Weil ni dengan Pak Cik Berger-Stresser ni, Germany ni, kan, dua-dua ni, dia buat analisis, dia buat eksperimen dan dia check, dia dapat equation yang ini sesuai. KB, KW, can KB. And then you may use KB. Kenapa KB preferred? Because of error lah, error analysis yang jauh lagi rendah kepada biasanya bila kita buat eksperimen kita akan ada error, percentage error. So percentage error kedua-duanya ada, tapi dalam kita buat analisis, kita pakai je curvature correction factor ni, kita involvekan kedua-duanya, KB over KC, then we can get more reliable value untuk involve dekat dalam correction factor bila kita buat apa? Kita buat torsion stress analysis ni. Okay. Penting ke? Penting bila buat calculation nanti tuan-tuan. KC. Okay. Another important thing dekat dalam spring adalah deflection. Apa maksud deflection? Ada lagi ke ni? Hello? Tak tahu saya. Betul lah. Bila so bila kita bila kita letakkan macam ni, deflection ni macam ni. Bila deflection general literally bermaksud bila dia deflect, bila kita letak force. So bila kita letak force, spring definitely akan deflect. Apa maksud deflect untuk spring ni? Maksudnya dia akan berubah kepanjangan dia. Kalau dia adalah compression, maksudnya akan memendek kan. So berapakah antara original length dengan lepas decompress. So that's deflection. Okay.
Ataupun kalau torsional, bila kita extend spring tu, berapa dia deflect. Okay, so kalau you search dekat dalam internet ada banyak lah deflection, tapi for spring, definition-nya adalah begitu. Dalam bending juga ada deflection, tapi bending deflection dia adalah daripada position yang asal kepada position yang deflect. Bila dia bend, itu deflection juga. So deflection untuk helical spring, specifically kalau untuk compression spring yang macam tu, bila kita letak load, kita letak force, dia akan ada deflect. That's why kalau you tengok dalam buku, deflection biasanya dipakai kriteria sebagai Y. And then most of the time dia unitnya adalah meter. Okay, clear? Contohnya spring ni lah. Kalau spring ni macam ni, bila bagi force, kan dia akan jadi panjang macam ni contohnya. Kan dah berubah. So basically deflection Y ini yang kita nak calculate. Okay. So we don't need to derive the equation, but enough to know this is a related equation. This is a related equation that involve several things. Okay. Okay, what is G here? Apa G? Not sure. Tak tahulah. Kalau you tengok dalam textbook, dia ada tulis. You all dah ada kan textbook kan? Dah ada dah. Ada okay. Sebab kalau final exam nanti rezeki COVID dah tak ada, you all kena buat face to face exam. Bila you face to face exam, you hanya boleh bawa buku Shigley textbook sahaja dalam day one exam. So takkan nak buat laptop. Tak boleh, tak dibenarkan. So G ni adalah apa benda? G ni adalah torsional modulus elasticity. Apa maksud torsional modulus elasticity ni? Maksudnya dia elastik dalam bentuk torsional. Torsional tadi kan kita belajar torsion yang tadi tu saya kata dekat ujung tu dia ada deflection, dia ada torque kan? Dia ada torque dan dia ada torsion stress. So bila ada torsional stress, definitely dia ada torque lah dalam calculation dia. And then because dia adalah spring, dia ada elasticity. Okay? Modulus ni pula apa? Modulus ni adalah bila ada modulus lah, maksudnya plus minus tu dia akan jadi positif kan? Modulus mathematics. Okay. Alright. F force D adalah mean diameter N. What is N? N is number of active coils. Apa maksud active coil? Ada kat sini? Oh, tak tulis. So number of active coil adalah ini contohnya dalam analisis kita ni. So number of active coil ini adalah yang ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 contohnya. So macam mana kita nak calculate dia? Calculate dia ada nanti kita graph ataupun figures, diagram yang you boleh calculate directly. Itulah tak sure sebabnya kalau syarikat tu dikira disputed ke tak? Tu merah kan tu tak pasti, tak pernah dia jadi. Okay. Bukan satu dua tiga. Okay, seterusnya. Length of the spring ni pula. Yang baru ni satu dua tiga. Kalau length of the spring ni pula, L adalah pi d over n. Length of the spring ni yang tadilah. Okay. Alright. Sorry. Saya ada. Okay. 4 types of ends. Kita ada 1 minit lagi. You akan ada quiz tepat bermula 9.45 nanti you tengok. Simple quiz saja dekat kalam. So make sure you open your kalam now.
And then akan ada satu topik quiz. Dalam tu quiz simple saja. You'll be given 10 minutes untuk jawab soalan. Don't worry, you don't need white paper at all. Just answer on the kalam. Okay kan? So compression spring ada 4 types ni. Saya akan masuk pada hari Khamis ni. Is that okay? Then kita akan buat examples dan kita selesailah tajuk spring. Ada soalan? Tak ada soalan. Ada Ustaz. Okay. Alright. So saya dah bagi pada you all slide ni. Saya nak you all baca dulu. And then contenglah slide ni. Try to make question to me on Thursday, then we can discuss. And then there are few examples dalam soalan dalam slide. Please go through the examples and try untuk buat. Okay, now is already 9:45. Please go to kalam. You allowed to answer quiz 1 in kalam for 10 minutes. Careful whenever you start to answer, and then the time will count for you 10 minutes. Boleh masuk ke quiz? Concept quiz for failure analysis. Boleh. Berapa Okay, soalan? buatkan. Tak boleh bagi tahu. Ada dalam tu. Okay. Simple je, don't worry. Please do it now. Kita memang modular ke? Yelah, tapi modular ke kita? Kita memang nak modular ke? Maksudnya awak sendiri, awak nak saja sendiri